Mail, mari sini. Mail tengok Mail punya air. Dia buat, robot buat. Pernah ya Mail? Pernah ya? Air tu Mail. Okey. Air apa Mail? Mail pernah ya? Ha. Tengok. Mail punya hebat lah. Basket. Mail dia hebat. Robot Mail buat. Pernah siang? Mail pernah ya? Ha. Dekat sikit. Ha. Tengok tu. Tengok tu dia bersih. Pernah ya? Pernah ya? Ha. Hebat tak? Okey, dah siap. Wah, robot. Main, jadi best. Ah. Ah. Baik, abang. Mana ya? Ah, kami air. Ha? Ah, boleh. Okey.